Oke, salam sejahtera kepada semua pendengar di sana. Sekarang ini merupakan pukul 11.30 pagi di Seattle, Washington, Amerika Serikat. Tarikh hari ini adalah 13 April 2013. Dan kali ini saya akan membentangkan sebuah lagi buku dalam siri buku Jalan Amerika Syarikat. Sesi kali ini merupakan sesi ke-9 dan hari ini saya akan bercerita sedikit sebanyak tentang buku yang bertajuk Mrs. Dalloway, Virginia Woolf. Saya percaya banyak juga di dalam kalangan Anda yang telah melihat pengumuman tersebut yang dikongsi saya rasa melalui Facebook. Oke, sebelum kita meneruskan dengan kupasan kita pada hari ini, lebih baik saya memperkenalkan diri saya dulu. Nama saya Freddy Anak Michael Binda dan saya berasal dari Sarawak, Malaysia. Bandar kelahiran saya ialah Kuching, Sarawak, dan sekarang keluarga saya menetap di Limbang, berdekatan dengan Brunei Darussalam. Sekarang ini saya sedang meneruskan pengajian saya di University of Washington, Seattle, di Washington dalam bidang chemistry, kimia. Oke. Tapi sebelum itu saya juga ingin mengekspresikan penghargaan saya kepada rekan saya yaitu Nur Adil Abdul Rahim karena telah menjemput saya untuk berkongsi sedikit sebanyak tentang sebuah buku yang agak saya suka. Saya meminati buku novel, cerita, dan itulah yang akan saya ceritakan kepada Anda pada hari ini. Jadi, jom kita teruskan dengan sedikit pengenalan buku yang akan saya bentangkan hari ini. Tajuknya ialah Mrs. Dalloway, penulisnya ialah Virginia Woolf. Oke, mungkin ada dalam kalangan Anda yang kenal siapakah Virginia Woolf dan mungkin juga yang tidak. Virginia Woolf merupakan seorang penulis yang berasal dari London, UK. Beliau lahir pada tahun 1885, 25 Januari. Karya beliau, saya telah membaca beberapa karya-karya yang dikarang oleh Virginia Woolf dan kita boleh katakan bahwa ciri-ciri penulisannya agak feminis, tetapi juga mempunyai perisa modernisme. Dan kebanyakan karya beliau juga lebih tertumpu kepada apa yang kita fikir setiap hari. Dengan itu beliau juga sering menggunakan teknik-teknik monodalaman dan dalam English teknik itu disebut sebagai stream of consciousness dan teknik itu merupakan suatu teknik yang menjadi sebuah signature bagi Virginia Woolf. Sedikit latar belakang tentang Virginia Woolf. Beliau merupakan salah satu ahli dalam Bloomsbury Group di London pada era beliau, dan dalam hidup beliau Virginia Woolf juga merupakan seorang yang agak menghadapi kesukaran dengan sakit jiwa. Dan malangnya pada 28 Mac 1941 beliau meninggal dunia akibat kemurungan. Oke, sekarang kita bercakap sedikit tentang Mrs. Dalloway. Mrs. Dalloway merupakan sebuah novel yang bukan ditulis, tapi diterbitkan pada tahun 1925. Seperti yang saya telah katakan tadi, novel ini mempunyai perisa modernisme yang amat berat. Dan novel ini, mengapakah saya memilihnya? Sebenarnya saya tidak mempunyai tujuan yang amat
jitu untuk memilih buku apa yang saya ingin membentangkan hari ini. Cuma saya rasa Mrs. Dalloway merupakan novel yang agak menarik, novel yang agak suka saya baca karena saya berasa gembira membacanya, dan sekiranya saya berasa gembira, saya juga ingin mencarakannya kepada semua orang. Oke. Sedikit lagi tentang buku ini. Pada tahun 1997, buku ini juga telah diadaptasikan dalam satu film, dibintangi oleh Vanessa Redgrave. Jadi sekiranya Anda berminat dari segi film, mungkin Anda juga boleh menonton film tersebut dan coba memahami buku itu melalui gambaran visual. Oke, seperti yang telah saya katakan tadi, Mrs. Dalloway merupakan sebuah novel yang bercirikan modernisme, dan mungkin ada yang tahu apakah modernisme, dan mungkin ada juga yang tidak berapa kenal dengan perkataan tersebut. Jadi kali ini saya akan, sebelum kita menggali lebih dalam tentang buku novel ini, kita akan coba membuat sebuah gambaran apakah novel ini sebenarnya. Jadi saya bermula dengan satu pengenalan tentang apakah itu modernisme. Pada kurun ke-20, mungkin kita dapat tahu apakah peristiwa yang pernah berlaku pada kurun tersebut, yaitu dari tahun 1900 sampai ke 1999. Dan satu peristiwa yang amat penting yang telah berlaku ialah Peperangan Dunia Pertama. Peperangan Dunia Pertama berlaku sekitar pada dekad kedua, pada dekad antara 1910 hingga 1920. Dalam antara itu berlaku sebuah Peperangan Dunia Pertama, dan peperangan ini merupakan sesuatu yang menggerakkan perubahan minda bagi banyak orang yang berada di dunia ini. Tidak kira sama ada mereka terlibat dengan peperangan itu secara terus atau tidak, sedikit sebanyak peperangan itu telah menjejaskan bagaimana orang melihat dunia mereka. Jadi sekiranya kita membuat suatu perbandingan cara pemikiran sebelum peperangan itu dan selepas peperangan, dapat kita lihat sebelum peperangan rakyat-rakyat lebih selesa dengan kepercayaan mereka yang mereka pegang pada era tersebut. Sebagai contohnya, mereka lebih selesa dengan idea agama, pemerintahan yang agak mutlak, pengenalan idea reality sebagai sesuatu yang mutlak, sebagai sesuatu yang tidak bertukar, dan juga falsafah-falsafah yang mereka pegang pada hari itu. Semua itu merupakan sesuatu yang familiar bagi mereka, jadi mereka lebih gembira dengan apa yang mereka ada. Tetapi apabila zaman itu berakhir, berlaku Peperangan Dunia Pertama, sesuatu perubahan telah bermula. Karena sekiranya mereka berasa gembira, mereka berasa puas hati dengan apa yang mereka ada, sekiranya semua benda yang mereka percayai dapat menggembirakan hidup mereka, dan mengapakah Peperangan Dunia Pertama itu berlaku. Dan selepas itulah berlakunya suatu penilaian diri, suatu penilaian kepercayaan, di mana mereka cuba mengadaptasikan suatu kepercayaan baru. Mereka cuba membuat satu benda di mana orang-orang cuba menerima realiti yang berada di depan mereka.
Karena realiti yang berada di depan mereka selepas peperangan dunia pertama bukanlah realiti yang amat cantik. Bagi mereka yang terlibat dalam peperangan, mereka kehilangan banyak benda. Mereka kehilangan keluarga, rakan, rumah, tempat berlindung mereka, semua benda yang mereka anggap sebagai intipati hidup telah hilang begitu saja. Tetapi jika kita lihat kepada mereka yang tidak terlibat secara terus dengan peperangan, adakah mereka juga terjejas? Sebenarnya mereka juga terjejas karena sifat negatif ini, perasaan negatif yang terhasil daripada peperangan ini juga dapat dirasai oleh semua. Jadi semua mereka juga dapat tempias daripada peperangan tersebut. Dan sedikit sebanyak berlaku sejenis perubahan ajakan minda mereka ke suatu idea yang lebih baru. Dan dapat kita katakan bahawa perubahan minda ini merupakan satu benda yang menggerakkan arusan modernisme. Okey, itu satu aspek jika kita lihat daripada kesan peperangan. Satu lagi ialah pada kurun ke-20 kita dapat melihat idea baru keluar. Contohnya idea dari segi fizik, antropologi, doktrin politik yang baru, perkembangan psikologi, struktur sosial yang baru, letusan media massa. Semua benda itu merupakan lambang-lambang kemodernan yang berlaku pada kurun tersebut. Dan jika kita gabungkan ke semua benda itu, dapatlah kita suatu jenis pemikiran, arus pemikiran yang agak baru dengan sesuatu yang lama. Dan arus pemikiran ini bukan sahaja menukar cara mereka berfikir terhadap hidup, tetapi arus ini juga menukar bagaimana karyawan-karyawan berfikir dan bagaimana mereka mengekspresikan seni mereka seperti lukisan, penulisan. Dan hari ini kita akan berfokus kepada penulisan, dan secara terperinci lagi kita akan berfokus kepada penulisan Virginia Woolf dan bagaimana semua ini ditunjukkan melalui novel beliau. Okey, jadi sekarang saya harap anda kenal sedikit tentang gambaran modernisme. Modernisme cumalah sesuatu yang sesuatu penukaran cara pemikiran yang telah berlaku akibat trauma dan perkembangan moden pada kurun ke-20. Mrs. Dalloway. Suatu yang saya suka tentang Mrs. Dalloway ialah buku ini tidak terlalu menumpukan kebanyakan kuasanya terhadap plot. Bagi saya plot dalam buku ini bukanlah sesuatu yang amat penting. Buku ini memaparkan banyak ciri-ciri penulisan modernisme. Apakah ciri-ciri itu saya akan menceritakannya sedikit lagi kemudian. Cuma bagi menggambarkan apakah yang diceritakan dalam buku ini, saya akan menceritakan sedikit tentang apakah peristiwa yang berlaku. Buku ini bermula dengan watak utamanya, yaitu Clarissa Dalloway. Beliau pergi ke pasar, pergi ke sebuah kedai untuk membeli bunga. Dan mengapakah beliau ingin membeli bunga? Karena Mrs. Dalloway ingin membuat suatu party, suatu pesta kepada semua orang. Jadi boleh kita katakan bahwa Mrs. Dalloway ini merupakan seorang datin di London. Dan
agaknya mengapakah itu penting dan bagaimanakah hal itu berkisah tentang dengan peperangan. Saya tidak ingin menceritakan tentang hal yang terlalu berat, cuma sekadar ingin memperkenalkan sahaja bagaimanakah penulis mengaitkan kehidupan orang di London dengan cara mereka, psikologi mereka terhadap peperangan. Oke, Mrs. Dalloway merupakan satu watak dan satu lagi watak bernama Septimus merupakan seorang tentera yang telah mengalami post-traumatic experience, yaitu pengalaman pasca trauma dari peperangan. Dan sindrom ini merupakan sindrom yang dialami oleh banyak tentera, di mana mereka mengalami halusinasi, gangguan fikiran akibat semua trauma yang mereka alami sewaktu berkhidmat dengan tentera di peperangan. Jadi kita akan dapat menerokai apakah yang mereka fikir, apakah yang mereka alami dalam satu hari tersebut. Ya, itu lagi merupakan sesuatu yang amat menarik dalam novel ini, yaitu novel ini latarnya hanya berlaku dalam satu hari, yaitu bermula dari sekitar tengah hari pada hari pertama dan berakhir pada subuh hari kedua. Jadi cara penulisannya, saya ingin Anda coba membayangkan diri Anda, sekiranya Anda mempunyai sebuah alat yang dapat yang sentiasa berada dengan Anda, yang tidak akan kehabisan bateri, dan juga berhubung dengan otak Anda dan hati Anda. Alat tersebut akan secara otomatiknya mengambil semua, mengupdatekan status Facebook Anda dengan sendiri, dan alat itu juga akan menulis apa yang Anda pikir dan apa yang Anda nampak dan rasa. Coba bayangkan Anda mempunyai alat tersebut berada dengan Anda pada satu hari, dan pada penghujung hari itu Anda coba mengumpulkan ke semua status yang didaftarkan oleh alat tersebut. Kini Anda akan mempunyai sebuah novel yang agak sama dengan Mrs. Dalloway, cuma mungkin novel Anda bukanlah bertajuk Mrs. Dalloway. Dan itulah agaknya gambaran kasar apakah Mrs. Dalloway. Mrs. Dalloway lebih mempunyai tumpuan yang banyak kepada pemikiran watak-watak yang terdapat dalam novel ini. Dan dapat kita lihat bahwa hal itu sejajar dengan apa yang kita buat tiap hari di Facebook, di Twitter. Kita meluahkan perasaan kita, kita menuliskan apa yang kita mengalami, apa yang kita alami, apa yang kita lihat setiap hari. Dan itulah penulisan yang akan kita dapat lihat dalam Mrs. Dalloway. Itu merupakan salah satu ciri-ciri modernisme, yaitu kita tidak mempunyai sebuah pencerita yang mutlak dan tahu semua benda. Sebaliknya, dalam Mrs. Dalloway kita dapat melihat semua perspektif watak-watak melalui apa yang mereka fikirkan. Sememangnya terdapat sebuah pencerita di dalam novel ini, cuma fokusnya bukanlah dari pencerita itu saja, tetapi kita akan dapat melihat perspektif-perspektif dalam setiap watak. Satu lagi yang ciri-ciri modernisme yang terdapat dalam novel ini ialah plotnya yang tidak linear.
Oke, seperti yang telah saya katakan tadi, plot dalam novel ini pada pendapat saya bukanlah sesuatu yang penting karena novel ini merupakan novel yang lebih berkuasa karena interaksi pemikiran wataknya. Malah saya juga boleh menceritakan plotnya kepada Anda sekarang. Novel ini bermula dengan Mrs. Dalloway pergi membeli bunga, kemudian Mrs. Dalloway pulang ke rumah. Apabila Mrs. Dalloway pulang ke rumah, dia berjumpa dengan rekannya. Terdapat sesuatu tension yang berlaku dalam antara watak-watak tersebut. Cuma tension itulah yang akan diekspresikan oleh pemikiran. Dan selepas Mrs. Dalloway berjumpa dengan rekan lamanya, Mrs. Dalloway pun mengadakan pestanya. Dan selepas Mrs. Dalloway mengadakan pestanya, novel ini pun berakhir. Jadi itulah agaknya plot ceritanya, plot utamanya. Jadi dapat kita lihat plot ini bukanlah sesuatu yang amat penting yang dapat kita lihat dalam novel ini. Di samping itu, novel ini juga mempunyai subplot yang terdapat juga yang dapat kita lihat dari segi flashback dan subplot watak lain seperti watak Septimus yang telah saya katakan tadi. Sebenarnya dalam novel ini Septimus dan Mrs. Dalloway walaupun mereka merupakan watak utama, tetapi mereka tidak pernah bertemu. Septimus mempunyai plot ceritanya sendiri dan Mrs. Dalloway mempunyai plot ceritanya sendiri. Plot Septimus ini merupakan agak beraksi sedikit, jadi saya tidak akan menceritakannya agar tidak merosakkan pengalaman Anda. Plotnya agak menarik karena mempunyai sedikit aksi, jadi cukup dengan sekadar memperkenalkan bahwa Septimus sering berhalusinasi. Jadi harap Anda mencoba merasai apakah yang berlaku sebenarnya kepada watak tersebut. Oke. Seperti yang telah saya katakan, cara penulisan ini memaparkan kesan modernisme kepada literasi. Oke. Tetapi sekiranya kita melihat dalam kandungannya juga, kita akan dapat lihat bahwa watak-watak dalam novel ini, walaupun mereka hidup dalam London pada zaman pasca peperangan, zaman yang aman, dapat kita lihat bahwa bagaimana peperangan itu juga menjejaskan pemikiran mereka. Dan satu watak yang terlibat secara terus dengan peperangan itu, ya sudah semestinya watak Septimus yang saya beritahu tadi. Septimus merupakan bekas tentara yang telah berkhidmat dengan tentara UK pada peperangan dunia pertama, dan oleh sebab itu dia seringkali mempunyai pengalaman trauma di mana dia selalu ternampak rakannya dan bagaimana rakannya meninggal kerana bom, walaupun apabila dia berada di taman berada dengan istrinya. Dan itu merupakan suatu penggambaran bagaimana peperangan menjejaskan minda orang yang terlibat dengan secara terus dengan peperangan. Tetapi novel ini juga menceritakan bagaimana sesetengah orang yang tidak beberapa terlibat dengan peperangan juga mempunyai suatu jenis kesan negatif yang dapat mereka alami dalam setiap hari. Contohnya Mrs. Dalloway ini,
Seorang datin di London membuat parti setiap hari, tetapi jika kita baca novel ini dengan teliti, dapat kita lihat bahwa Mrs. Dalloway ini mempunyai um, sering kali berasa gemetar. Sebagai contohnya, Mrs. Dalloway berasa takut, berasa terkejut apabila mendengar bunyi dentuman yang luar semasa dia membeli bunga di dalam kedai. Kita tidak akan pasti, kita tidak tahu apakah apa yang berlaku dengan Mrs. Dalloway ini. Tapi dalam novel ini juga apa yang menarik ialah Mrs. Dalloway kenal dengan dokter sakit jiwa yang merawat Septimus. Jadi dapat kita tahu bahwa Mrs. Dalloway ini juga mempunyai suatu kondisi sakit jiwa yang tidak diberitahu di dalam novel ini. Walau bagaimanapun dapat kita mendeduksikan bahwa Mrs. Dalloway sedikit sebanyak mempunyai traumanya sendiri. Ingin saya katakan juga bahwa Mrs. Dalloway melalui novel ini pernah melihat adiknya meninggal. Jadi semua itu merupakan sesuatu proses trauma dan bagaimana proses trauma itu menjejaskan bagaimana mereka hidup dalam kehidupan seharian mereka. Dan satu lagi benda yang saya rasa agak menarik di dalam novel ini ialah cara struktur kelas bukan digambarkan tetapi diekspresikan melalui satu watak di dalam novel, yaitu watak Mrs. Dalloway. Mrs. Dalloway merupakan seorang yang berada tinggi di struktur kelas. Kerana kita tahu Mrs. Dalloway sudah tentunya agak kaya kerana dia sering membuat parti seperti apa yang dia membuat hari ini. Tetapi jika kita fikir selepas peperangan, struktur sosial bukanlah sesuatu yang amat disukai oleh semua orang, sebab struktur sosial ini kadang-kadang agak tidak adil. Dan kita dapat lihat bahwa watak utama ini berada di struktur sosial yang tinggi. Jadi, apakah yang dapat kita pikirkan dari keadaan ini? Sebenarnya Mrs. Dalloway berada di dalam struktur sosial ini kerana dia berkahwin dengan seorang pekerja kerajaan. Rakan yang dia pernah jumpa sebelum ini merupakan rakan Mrs. Dalloway yang pada hidupnya dulu, dan rakannya itu sebenarnya seorang yang pernah mempunyai hati terhadap Mrs. Dalloway. Dan Mrs. Dalloway dalam novel ini dapat kita lihat bahwa dia telah memilih suaminya sekarang dan bukannya rakannya dulu yang jatuh cinta dengannya, kerana Mrs. Dalloway ingin sesuatu yang lebih selamat. Dia mahukan sebuah masa depan yang lebih cerah terhadap dirinya, kerana dia tahu sekiranya dia memilih suaminya sekarang, dia akan dapat kehidupan yang lebih selesa berbanding dengan cinta lamanya. Cuma persoalannya sekarang ialah mengapakah kelas ini dan bagaimanakah kelas ini ditentukan, diekspresikan dalam novel ini. Mrs. Dalloway merupakan seorang yang berada di dalam kelas atas, tetapi dia pergi ke kedai untuk membeli bunga sendiri. Walaupun dia mempunyai orang gaji. Jadi dalam arti kata lain, Mrs. Dalloway ini juga merupakan seorang yang agak tidak konsisten.
um, dia tahu dia berada di kelas tersebut. Namun dapat kita tahu juga bahawa mungkin dalam Mrs. Dalloway dengan adanya kesukaran dia dengan sakit jiwa, dengan uh, apa yang berlaku dengan kegemetarannya, Miss Dalloway juga merupakan seorang yang seperti orang lain juga, seperti orang yang kebanyakan membuat apa yang mereka suka kerana kelas sosial. Mungkin inilah yang mahu disampaikan oleh Virginia Woolf. Kelas sosial bukanlah sesuatu yang amat penting dalam kehidupan kita hari ini. Mungkin kita juga boleh menjadi seorang yang kaya raya, tetapi mungkin dalam hati kita, kita juga mahu ingin membuat sesuatu seperti orang yang tidak mempunyai kelas yang setinggi seperti kita. Mungkin kita juga mahu memakan makanan yang mereka ada. Ya, mungkin itulah salah satu daripada message yang saya rasa ingin disampaikan oleh Virginia Woolf. Oke, jadi hari ini kita akan mengendalikan sesi ini dengan agak santai. Kita coba melihat terus watak-watak yang ada di dalam novel ini dan coba kita kaji diri sendiri. Ya, bab ini merupakan bab yang agak saya suka. Jika kita lihat setiap watak dalam Mrs. Dalloway, watak yang mempunyai sifat kesengsaraan, walaupun mereka hidup di persekitaran yang mewah, yang elit di London, tetapi setiap mereka juga mempunyai sesuatu kesedihan yang mereka ada. Sebagai contohnya, Mrs. Dalloway, kita tidak tahu secara spesifik apakah yang memberi kesan kepada kesedihan Mrs. Dalloway, tetapi dapat kita lihat bahawa walaupun dia sering membuat parti ini, tetapi apabila dia dalam parti tersebut, dia tidak berasa gembira sebenarnya. Kita tidak tahu kenapa. Dan kita juga tahu bahawa rakan Mrs. Dalloway, cinta lamanya juga merasa tidak gembira kerana dia ingin bersama Mrs. Dalloway. Dan kita juga tahu bahawa Septimus juga tidak gembira, sudah tentu, kerana dia mempunyai kondisi sakit jiwa yang agak serius. Dan begitulah juga dengan watak-watak lain. Isteri Septimus juga tidak gembira, dan anak Mrs. Dalloway juga sedikit sebanyak tidak berasa gembira dengan sikap maknya yang agak sedikit mengongkong. Dan coba kita lihat dengan keadaan kita sekarang. Adakah kita sentiasa gembira setiap hari? Adakah kita juga mempunyai sifat kesengsaraan kita di dalam hidup kita, walaupun kita cuma berada di kolej sekarang? Mungkin tidak, mungkin ya. Mungkin ya, sekiranya Anda menganggap bahawa kerja rumah itu bukan sesuatu kesengsaraan kepada Anda. Mungkin juga terdapat rakan ataupun orang-orang lain yang mempunyai kesusahan hidup kerana mereka tidak dapat contohnya membayar yuran college, dan banyak lagi sebab-sebab lain. Cuma yang ingin saya katakan ialah mungkin juga semua kita mempunyai sedikit elemen kesengsaraan kepada kita yang berada di dalam hati kita. Setiap hari kita juga akan merasa sedih kerana mungkin contohnya Anda mahu mandi tetapi air Anda tidak panas, jadi Anda merasa sengsara.
Dan saya ingin katakan juga bahwa bagi yang mempunyai kesengsaraan yang hebat, seperti Septimus dalam novel ini, tidak semestinya Anda akan berakhir seperti Septimus dalam novel ini. Oke, Anda tahu pengakhiran bagi Septimus bukan sesuatu yang baik. Oke. Tetapi novel ini mempunyai pengakhiran yang agak indah. Saya suka pengakhirannya. Sebenarnya saya sangat suka. Jadi dari situ dapat kita lihat bahwa walau bagaimana hebat pun, bagaimana sedihnya, bagaimana teruknya keadaan kesengsaraan kita, walau bagaimanapun um, tidak pentingnya kesengsaraan kita, akhirnya dapat juga kita mempunyai sebuah pengalaman yang hebat. Mungkin kita akan dapat belajar dari pengalaman tersebut. Mungkin juga kita akan dapat belajar daripada pengalaman kesengsaraan orang lain. Ya, itu lagi suatu perkara yang harus kita ingat. Karena dalam Mrs. Dalloway, semua wataknya mempunyai suatu kesengsaraan, sesuatu kesusahan, sesuatu konflik yang berada di dalam minda mereka. Jadi, coba kita lihat orang-orang yang berada di sekeliling kita. Mungkin mereka juga mempunyai kesusahan mereka sendiri, tetapi mereka tidak memberitahunya, mereka tidak mengumumkannya kepada semua orang. Dan sebenarnya dengan kesengsaraan yang kita ada pada hari ini, mungkin juga kita akan merasa selesa apabila kita tahu bahwa kesengsaraan kita bukanlah sesuatu yang amat berat kepada kita. Tidak berapa penting sekiranya air mandian kita tidak berapa panas. Jadi itu merupakan satu aspek yang saya agak suka dengan Mrs. Dalloway, karena Mrs. Dalloway sedikit sebanyak, walaupun kita tidak mempunyai pengalaman dengan peperangan pada zaman kita, dalam aspek lain Mrs. Dalloway juga menunjukkan bagaimana kita melihat diri dan bagaimana kita boleh melihat orang lain. Karena setiap orang yang kita jumpa tiap hari dan diri kita sendiri, kita merupakan hidup yang sejajar dengan watak-watak yang berada dalam Mrs. Dalloway. Dalam hidup kita merupakan Mrs. Dalloway dan orang lain merupakan watak lain. Dan mungkin itu akan membuatkan Anda rasa agak tertarik untuk membaca novel ini. Novel ini mungkin sekali agak berat, jadi coba bacanya apabila Anda berada dalam persekitaran yang senyap. Tetapi novel ini juga agak nipis. Bahasanya agak berbunga-bunga, jadi mungkin Anda akan sukakan aspek tersebut. Jadi, tetapi yang lebih pentingnya, sekiranya Anda ingin membaca novel ini, jangan terlalu fokus untuk menganalisanya dahulu. Coba membaca novel ini sebagai sebuah hiburan, dan aspek analisa itu akan keluar dengan sendirinya sekiranya Anda berminat. Jadi, saya harap perkongsian hari ini agak dapat membangkitkan mungkin membangkitkan persoalan yang ada pada Anda tentang topik-topik yang diberitahu, yang dikongsikan pada hari ini. Mungkin topiknya sedikit kucak kacir, tetapi kita juga dapat mensaringkan apa yang kita berminat dengan dan apa yang kita merasa bermanfaat. Jadi saya harap Anda dapat sesuatu yang baru hari ini.
Saya harap Anda akan dapat membacanya, karena sekiranya Anda dapat membacanya, mungkin Anda juga dapat menggali sesuatu yang baru dalam novel ini. Bukan saja apa yang saya ceritakan tadi. Oke, jadi sekian sahaja untuk sesi bedah buku yang kali ini, ke-9. Terima kasih karena sudi mendengar. Ya, salam sejahtera.